Di Angkasa Puria. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Sabah terus menerima peruntukan besar untuk pembangunan negeri ini khususnya dalam menaik taraf hidup semua lapisan rakyat hasil kepimpinan Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Abdul Razak. Menurut Tan Sri Musa, dalam tempoh 9 tahun pemerintahan Datuk Seri Najib, Sabah telah mendapat RM10.2 bilion peruntukan dari Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah dan ia tidak termasuk peruntukan kepada kementerian-kementerian lain. Yang amat berhormat Datuk Seri Najib menjadi Perdana Menteri. Peruntukan yang telah kita terima begitu meningkat ketara sekali. Kenapa? Kerana beliau tahu bahwa Sabah, saya katakan, negeri yang kedua besar di Malaysia. Dan sudah tentu apabila negeri ini besar, kita memerlukan banyak besar peruntukan untuk membangunkan negeri kita di seluruh Sabah. Beliau berucap dalam Perhimpunan Perdana Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Abdul Razak bersama anggota Perkhidmatan Awam Negeri dan Persekutuan di Pusat Pentadbiran Negeri Sabah PPNS Kota Kinabalu. Ia dihadiri seramai 1,300 penjawat awam negeri dan persekutuan. Mengenai perkhidmatan awam di negeri ini, Datuk Musa berkata, budaya turun padan dilaksana secara berjadual ke seluruh negeri ini untuk melihat dan memantau sendiri perkembangan pembangunan yang berlaku di akar umbi. Ia sekaligus dapat menyelesaikan permasalahan rakyat dan juga isu pembangunan yang berbangkit di kawasan berkenaan dengan segera. Terdahulu, Setiausaha Kerajaan Negeri Tan Sri Sukarti Wakiman mahu agar penjawat awam negeri ini agar terus komited melaksanakan tugas dan dasar-dasar kerajaan selaras hasrat Perdana Menteri menjadikan 2018 tahun kejayaan dan keberhasilan yang mengagumkan. Terdapat 134,050 penjawat awam negeri dan persekutuan di Sabah. Rakyat Sabah hidup dalam sikap keterbukaan dalam kehidupan bermasyarakatan. Ini berikutan kepelbagaian etnik, agama dan budaya di Sabah yang menjadi sumber kekuatan negeri ini dan elemen tersebut tidak pernah menjadi penghalang untuk rakyatnya hidup dalam suasana harmoni dan bersatu padu. Ketua Menteri Tan Sri Haji Musa Haji Aman berkata perpaduan dan persefahaman dikecapi di antara etnik telah meletakkan Sabah sebagai antara negeri di Malaysia yang mampu menjadi contoh terbaik dalam memperkasa konsep Satu Malaysia. Sehubungan itu, beliau mengingatkan rakyat Sabah untuk terus menghargai sekaligus mempertahankan keharmonian dalam kepelbagaian suku kaum, budaya dan agama dalam usaha melahirkan masyarakat khususnya generasi muda Sabah yang bertoleransi, hormat-menghormati dan saling tolong-menolong. Kepelbagaian etnik, bangsa, agama dan budaya tidak pernah menjadi permasalahan besar dalam aspek hubungan kemasyarakatan. Kita perlu pertahankan perpaduan ini buat selama-lamanya. Antaranya setiap seorang dari kita perlu sedar dan faham bahawa negeri dan negara ini adalah milik kita semua. Tan Sri Musa berucap dalam Majlis Ramah Mesra Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib Tun Abdul Razak bersama Ketua-Ketua Persatuan Etnik dan Kesenian Sabah di Kota Kinabalu. Sementara itu, Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Joseph Pairin Ketingan ketika berucap mewakili Ketua Persatuan Etnik dan Kesenian Sabah berkata, Majlis Ramah Mesra buat julung kali diadakan itu adalah bukti Perdana Menteri tidak pernah melupakan persatuan etnik berkenaan. Katanya, persatuan etnik di Sabah mampu memainkan peranan sebagai jentera pelaksana agenda transformasi negara. Beliau juga berharap kerajaan menyediakan tapak untuk setiap persatuan etnik di Sabah mewujudkan pusat kegiatan dan kebudayaan masing-masing. Dalam majlis ini, Perdana Menteri menyaksikan lafaz ikrar persatuan etnik di Sabah yang diketuai Presiden Gabungan Muafakat Persatuan Etnik Bumiputera Negeri Sabah, Dato' Haji Abdullah Haji Sibil mewakili 67 persatuan etnik yang hadir. Sementara itu, persatuan etnik di Sabah amat mengalu-alukan sumbangan dana RM10,000 bagi setiap persatuan etnik di negeri ini yang diumumkan Perdana Menteri Dato' Sri Muhammad Najib Tun Abdul Razak. Beberapa wakil persatuan etnik yang ditemui amat berterima kasih terhadap keprihatinan pemimpin nombor satu negara dalam mengiktiraf sumbangan dan sokongan persatuan etnik di negeri ini. Amat berterima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia kerana telah mengumumkan peruntukan yang begitu besar kepada semua persatuan-persatuan sebanyak RM10,000. Jadi kita mengalu-alukan peruntukan dibagi untuk
persatuan-persatuan etnik di Sabah. Yang pertama sekali supaya etnik ini, persatuan ini boleh mengadakan aktiviti-aktiviti persatuan mereka. Amat bersyukur di atas kehadiran Perdana Menteri ke negeri Sabah pada kali ini. Dan yang amat berhormat, Perdana Menteri kita telah menghulurkan sebanyak RM10,000 untuk setiap etnik-etnik yang ada di negeri Sabah. Ini menunjukkan kerajaan kita pada hari ini begitu komitmen untuk membantu persatuan-persatuan etnik di negeri Sabah. Saya bagi pihak Persatuan Kimaragang Sabah Bersatu mengucapkan banyak terima kasih kepada Perdana Menteri, sebab ini adalah yang julung kali kami terima daripada pemimpin negara. Kita mengalung-alungkan supaya Kerajaan Negeri Sabah akan dapat menganugerahkan kawasan tanah untuk dijadikan sebagai tapak mendirikan bangunan kebudayaan yang akan dijadikan sebagai tempat dan lokasi setiap aktiviti-aktiviti yang dirancang oleh persatuan. Hampir 1,000 ahli dan pemimpin persatuan etnik di Sabah menghadiri majlis ramah mesra bersama Perdana Menteri di salah sebuah hotel terkemuka di Kota Kinabalu. Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG memainkan peranan penting untuk sama-sama membangunkan serta mentransformasikan pendidikan negara demi masa depan anak-anak. Menteri Pendidikan Dato' Sri Mahathir Khalid yakin usaha memajukan pendidikan negara dapat dicapai dengan adanya kerjasama dan sokongan PIBG. Dato' Sri Mahathir bangga kerana banyak aktiviti dan program di sekolah kini dikendalikan oleh para ibu bapa menerusi PIBG. Beliau berucap demikian dalam pelancaran program penyerahan sumbangan PIBG sekolah-sekolah kawasan Parlimen Sipitang di Dewan Serbaguna Sipitang. Sementara itu, Dato' Sri Mahathir berkata Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Pangeran Omar di Sipitang bakal mempunyai bangunan baharu berikutan peruntukan RM61 juta yang diluluskan kerajaan. Pembinaan bangunan baharu sekolah berkenaan akan dilaksana di bawah kelolaan Jabatan Kerja Raya JKR. Selain itu, 21 sekolah di daerah itu akan dinaik taraf melalui peruntukan RM640,000 daripada peruntukan tabung khas. Sebanyak 82 sekolah kawasan Sipitang menerima sumbangan PIBG, terdiri daripada 7 sekolah menengah, 44 sekolah kebangsaan, 19 sekolah agama negeri, 11 KAFA, 3 sekolah jenis kebangsaan dan sebuah kolej vokasional yang melibatkan peruntukan Pejabat Parlimen Sipitang berjumlah RM283,000. 137 penduduk yang terlibat dalam kejadian kebakaran di Kampung Cenderamata 2 Likas pada Khamis lalu menerima sumbangan daripada Kementerian Pembangunan Masyarakat dan Al-Ehwal Pengguna Sabah. Sumbangan berbentuk wang tunai dan barang keperluan harian tersebut disampaikan Menteri Pembangunan Masyarakat dan Hal Ehwal Pengguna, Datuk Hajah Jainab Ahmad Aid. Ketika ditemui media selepas melawat penduduk terlibat di Dewan Bandaraya Likas, Datuk Jainab menggesa pihak berkaitan untuk mengenal pasti punca kebakaran dengan segera bagi mengelakkan kejadian sama berulang. Penduduk terlibat turut berkongsi pengalaman ketika kejadian kebakaran tersebut berlaku. Kami angkat barang-barang yang telah kasih keluar, TV pun tak sempat. Semasa itu saya terdengar orang bercakap, berteriak, terbakar, terbakar. Lepas tu saya kejut anak, ambil fail dan keluar dari rumah. Kira-kira pukul 5.24 pagi, 25 buah rumah termasuk 7 struktur setinggan musnah dalam kebakaran di Kampung Cenderamata 2 Likas. Operasi memadam kebakaran ditamatkan pada pukul 8.08 pagi. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan dan jumlah kerugian masih dalam siasatan. Sekolah merupakan salah satu platform yang mampu memupuk perpaduan di peringkat awal. Ahli Parlimen Sipitang Datuk Sapawi Haji Ahmad berkata sekolah yang menempatkan pelajar pelbagai kaum dan agama pastinya dapat menyemai toleransi dan menghormati setiap budaya dan kepercayaan di negara ini. Datuk Sapawi mengambil contoh sekolah jenis kebangsaan Cina SJKC Sinbun yang menghimpunkan murid-murid pelbagai kaum di kawasan Sipitang yang mempunyai 8 suku kaum. Sekolah jenis kebangsaan Chonghua di Parlimen Sipitang ini sebahagian daripada penuntutnya adalah masyarakat Bumi Putera. Ini lebih mengukuhkan lagi hubungan yang mesra antara pelbagai kaum.
Dan dia menjadi satu elemen untuk memperkukuhkan lagi hubungan antara masyarakat dan saling memahami. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan Pesta Angpau 2018 SJKC Sinbun di Sindumin. Datuk Sapawi juga memuji SJKC Sinbun Sindumin kerana berjaya memasyarakatkan sekolah itu apabila jumlah murid bertambah kepada 53 orang berbanding hanya lebih 10 murid. Sebelum ini hasil kerjasama warga sekolah, ibu bapa serta ahli lembaga sekolah itu. Menurutnya walaupun SJKC Sinbun tergolong sekolah kurang murid di Sipitang, tetapi menampakkan prestasi pengurusan sekolah yang cemerlang. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Sabah memeterai memorandum persefahaman MOU melalui Industries Emergency Mutual Aid EMA dengan 23 syarikat industri yang berdaftar di bawah Taman Perindustrian Kota Kinabalu KKIP. MOU berkenaan dimeterai bagi menjalin kerjasama dengan pemain industri dalam mempertingkat keselamatan kebakaran dan pengoperasian dalam premis industri. Pengarah JPM Sabah Haji Nurdin Fauzi berkata, kerjasama tersebut akan membantu pihaknya memberi bantuan awal sekiranya berlaku kecemasan di premis industri masing-masing. Untuk Jabatan Bomba dan juga industri ini bekerjasama dalam perancangan dan juga pelaksanaan fire safety dan juga fire operasi. Operation, fire operation lah. Jadi dengan adanya industri-industri, premis-premis mereka ini akan terkawal kerana mereka lebih memahami isu-isu fire safety di premis. Sementara itu, usaha sama itu disambut baik oleh pihak pemain industri. Ini adalah penting kerana pada masa ini fasiliti bomba tidak berdekatan di KKIP. So, saat-saat atau minit-minit yang pertama itu adalah critical, so bekerjasama menolong jika ada emergency. Majlis menandatangani memorandum diwakili pengarah JBPM Sabah yang juga pengerusi IMA KKIP Haji Nurdin Fauzi dan pengerusi bersama IMA KKIP Pang Ah Cheng di Kota Kinabalu. Majlis disaksikan Menteri Pembangunan Perindustrian Datuk Seri Panglima Raymond Tan Shukia dan Ketua Pegawai Eksekutif KKIP Insinyur Melvin Gregory Di Simon. Pewujudan Pusat Khidmat Komuniti Rela di Kampung Belembang Pulau Bumbum sempurna dapat memberi manfaat kepada kira-kira 2,200 anggota rela yang bertugas menjaga ketenteraman awam di sekitar pulau berkenaan. Menurut pemimpin pembangunan masyarakat kawasan Sulabayan, Datu Harman Mohamad, pusat tersebut dapat memudahkan kerja-kerja penugasan anggota rela sekaligus meningkatkan keyakinan rakyat dalam aspek keselamatan. Sejak pengwujudan penempatan rela di kawasan Pulau Bumbung, saya melihat keadaan masyarakat kampung di sekitar mempunyai keyakinan yang penuh dan ini sudah tentu akan dapat mengurangkan segala permasalahan-permasalahan yang timbul akibat daripada ancaman-ancaman pihak-pihak yang tidak bertanggung jawab. Datu Harman berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan program Gotong Royong bersama-sama anggota rela bagi menaik taraf Pusat Khidmat Komuniti Rela di Kampung Balembang, Pulau Bumbum Sempurna. Sementara itu, pegawai rela Sempurna Risting Moturon berkata, setakat ini kira-kira 100 anggota rela telah ditugaskan di kawasan berkenaan sejak Januari lepas. Pusat Komuniti Rela di Kampung Balembang merupakan pusat yang kedua dibina selepas di Kampung Inaba Kamal Sempurna. Baik, seterusnya kita ikuti acara-acara yang berlangsung di Sabah dalam diari hari ini. Baik, pada pukul 8 pagi ini, Jerayawara Yayasan Sabah bersama rakyat diadakan di Dewan Tun Mustafa Kudat. Seterusnya, pukul 8.30 pagi ini diadakan program penyerahan bantuan sekolah dan perasmian tuition UPSR di Dewan Tun Said, Kota Belud. Pada pukul 9 pagi pula berlangsung majlis pelancaran Hari Hidupan Liar Sedunia 2018 di Pitas. Sementara itu pada pukul 10 pagi ini sambutan Hari Peringatan Pandu Puteri Peringkat Negeri Sabah diadakan di Duisma Pandu Puteri, Kota Kinabalu. Pukul 3 petang ini berlangsung majlis perjumpaan UMNO di Kota Kinabalu.
Akhir sekali, perayaan Ado Baganjar etnik Dusun Tatana edisi ke-5 tahun 2018 akan dirasmikan pada pukul 7.40 malam ini di tapak tamu daerah Kuala Penyum. Baik, paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini. Kembali bersama Nurul di Angkasa Puri. Silakan Nurul.